Wah, gila. Urun na bisuk na mo, jangan tiringan. Pemajul artis asal Arion. Thank you.
Tapi itu kira semua ya. Korten tuh 5 menit. Hmm. Detik deh. Hmm. Bila lagi dong pencapit naik bu. Sobat cahaya masuk. Di sini. Ini. Main kita. Ayo. Mana tangannya? Hei. Mana tangannya? Jan. Loh, masih tarikan kamion. Kawan tu. Halo. Kawan kalai. Bantu lagi lagi. Sudah tahu. Mana tangannya? Sini, sini. Sini tangannya. Hei. Ayo sini. Sinilah. Oh, alah. Kawan jeli mulaki. Sini tangannya. Bro. Dengru au ngarai we. Betam Indra. Lalu tu au sinun nahana dah. Eh. Oh. Awak tinggal mana? Tunggu dulu. Tunggu deh. Oh. Ngiri-ngiri nak gugil sebab bang ah. Betul. Pakai jol ni bang. Oh ini ni benar. Tengok bergetar ya. Dah stabil.